Sektor agro makanan dijangka berkembang 4.5% setahun dalam rancangan Malaysia ke-12 RM ke-12 sekaligus meletakkan sektor berkenaan sebagai penyumbang utama keluaran dalam negara kasar KDNK. Sektor pertanian pula diunjur berkembang 3.8% setahun dalam tempoh berkenaan dengan menyumbang 7% kepada KDNK sehingga tahun 2025. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kianli berkata pihaknya akan terus mengambil tindakan segera terhadap dasar berkaitan agar ekspor agro makanan Malaysia ke Singapura kekal stabil. Apa juga dasar yang berlaku di Singapura, kita sensitif. Saya mengadakan video conferencing dengan Duta Malaysia di Singapura sebentar tadi dan Duta kita juga sentiasa mengupdate kerajaan dan kementerian terhadap dasar-dasar baru yang menyentuh tentang kementerian ini yang dibuat oleh Singapura supaya kita confirm kepada dasar mereka dan melihat bagaimana tindakan susulan yang perlu diambil oleh Malaysia. Beliau berkata demikian selepas sesi sidang video dengan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Singapura, Datuk Dr. Azfar Muhammad Mustafa di Johor Bahru. Pelbagai perkara dibincangkan bagi memastikan sekuriti makanan terus terjamin di samping terus memperkasa nilai ekspor produk agro makanan ke luar negara termasuk ke Republik berkenaan. Begitu juga mengenai peningkatan ekspor dan pematuhan standard dan kualiti serta kedudukan Malaysia dalam Indeks Sekuriti Makanan Dunia GFS.